Assalamualaikum dan salam sejahtera. PAS bantah pelaksanaan GST dan SST. Menurut Yang Berhormat Datuk Dr. Khairuddin Aman Razali At-Takiri, Islam telah menggariskan kaedah yang lebih adil berkenaan pengambilan harta daripada rakyat oleh kerajaan. Cukai GST adalah cukai yang zalim. Kerana pertama sekali, ia melibatkan bukan hanya orang kaya, tapi juga melibatkan orang miskin. Ini hujah yang saya sampaikan banyak kali di parlimen. Kerana kadar Islam menyatakan bahawa konsep zakat. Zakat satu konsep mengambil harta daripada orang kaya untuk kebaikan orang-orang miskin. Tu'khaz min agniyaihim wa tu'ta fuqara'ahum. Diambil daripada orang kaya, diagih pada orang miskin. Ini konsep zakat. Daripada konsep inilah lahir konsep cukai. Cukai sepatutnya mengambil dari orang kaya untuk diagihkan kepada orang miskin. Sedangkan cukai GST diambil daripada orang kaya dan juga diambil daripada orang miskin. Kedua-duanya tak boleh kita bezakan siapakah dia orang miskin, siapakah dia orang kaya. Dikala mereka membeli barang-barang, mereka pergi ke pasar raya, tak mungkin cashier akan bertanya saudara orang kaya atau saudara orang miskin. Semuanya akan dikenakan cukai. Di sinilah cukai GST memberikan satu keadaan menzalimi orang-orang miskin. Walaupun diberikan kepada kita satu pandangan bahawa kami akan pulangkan balik apa yang kita kutip itu, walaupun daripada orang miskin dipulangkan balik dalam bentuk berim dan sebagainya. Tetapi adakah apa yang kita kembalikan itu betul-betul sampai pada orang yang telah membayar GST tadi, walaupun nilainya kecil, mungkin 10 sen, 20 sen, 1 ringgit atau 2 ringgit sahaja, belum tentu sampai. Akan ada yang sampai, akan ada yang tak sampai. Maka di situlah sistem GST ini menunjukkan kepada kita ada ruang-ruang untuk memberikan kezaliman kepada orang-orang miskin. Karena itulah konsep kita yang kita tegaskan ialah tidak boleh dikenakan cukai pada semua orang, baik kaya atau miskin. Kalau kita balik pada SST pula, walaupun cukai dikenakan kepada pengilang, tetapi akhirnya kenaikan harga barang akan diserap. Kos-kos harga barang akan diserap melalui cukai-cukai ini, yang akan menyebabkan berlakunya kenaikan harga barang juga. Sebab itu saya semalam, saya istilahkan bahawa GST seperti perompak, manakala SST pula seperti pencuri. Dua-duanya perlu kita tolak. PAS mencadangkan agar cukai alternatif dilaksanakan seperti cukai ke atas simpanan korporat dan cukai ke atas pegangan saham sebagaimana yang dikemukakan oleh PAS menerusi dokumen hijau. Idea kami ialah ambil sistem itu, jadikan ia sebagai satu model. Ambil model zakat cukai simpanan korporat, ambil model zakat cukai pegang saham, dijadikan sistem negara, sistem cukai negara. Dikenakan secara wajib kepada semua orang yang menyimpan, yang kami cadangkan simpanan korporat saja. Orang-orang yang menyimpan sikit sebanyak tak perlu kita ambil. Ini cadangan di peringkat negara. Ambil untuk korporat-korporat. Korporat-korporat yang besar seperti bank-bank yang ada simpanan. Tabung haji, mereka ada simpanan, mereka bayar cukai simpanan mereka. Tabung haji juga bayar cukai saham mereka. Begitu juga kita mahu pada semua korporat-korporat seluruh negara untuk mereka dikenakan cukai ini. Dan jumlahnya tidak besar, hanya 2.5%. Dan anggaran yang saya beri ialah untuk tahun 2017 sahaja, kita mempunyai simpanan sekitar 1.6 trilion. Saya membuat anggaran jumlah simpanan korporat adalah sekitar 500 bil. Ini anggaran yang kita buat. Bila kerajaan ambil sebagai satu idea, maka dia boleh melihat angka yang lebih tepat. Dengan kita buat anggaran 500 bilion adalah simpanan korporat dikenakan hanya 2.5%. Tak jadi miskin kan 2.5%, jumlah kecil sangat. Bila Allah Ta'ala buat sistem zakat, beri 2.5%, ibarat kata kalau kita ada RM100, kita bayar RM2.5. Kalau kedekut nak bayar RM2.5, ini memang confirm bakhil, tak hidup masin. Jumlah yang kecil sangat. Kalau itulah sistemnya, dikenakan dengan 500 bilion, dikenakan 2.5%, kita boleh mendapat income 12.5 bilion. 12.5 bilion. Ini bukan angka yang kecil. Diambil daripada orang kaya. Bukan sistem SST, bukan GST, itu satu. Yang kedua, cukai pegangan saham.
saham menurut data semalam 7 hari bulan 8. Jumlah saham, nilai saham ialah 1.86 trilion. Jika dikenakan cukai 2.5% bagi cukai bagi saham yang dipegang dalam tempoh setahun, dikenakan 2.5%, kita boleh mendapat income 47.5 bilion. Bayangkan, dicampur dua income ini, 12.5 campur dengan 47.5, kita mendapat income 60 bilion. Inilah nilai yang hilang. Yang patut kita ambil orang-orang kaya, poket orang kaya, tu'ukhas min agniyaihim wa tu'ta fuqara'ahum, ambil dari orang-orang kaya, korporat-korporat, para pemegang saham ini, agih balik pada rakyat miskin. Dan kita tidak perlukan GST, tidak perlukan SST. Sekian daripada saya, Hazni Zul bin Ahmad Syukri melaporkan untuk TV PAS. Assalamualaikum.